Belum dah syaran ya dia. Dah nil aja. Entah berapa kilo le. Wah, nari nak cara cara kau ni lah nak. Nukul. Dah kilo dah dikit. Kau nak jalan? Belum ke aje. Awak nak dah kilo kau dah ni? Dah ni dikit apa nama? Dulu kimi jadi he, kan dari mana? Dari mana? Oh, jauh korbui. Cik, awak dah hi aku korbui. No, hi mau korang mula hi kuplek kan? Hi mau jadi, ni macam mana? Kuan ni lote yang je banyak dan dia ceki ba. Bahaya aloi dia sebanding dan lapu oi tadi dan dia ni tiwale. Kibaro ba dan dah hibur balo. Muka hari tu wisi jiru. Minum wida hiri amo yun mani hiri. Balon te aran ke bu ya wan ta jau. Je ke bu na ba mo. Di mana ni bu je ba. Di mana je ni ba ba mo. Je di bu di mam ni lo. Tila di sana ni. No, akhirnya aku lote je bapu ye. Akhirnya aku baru lepuh aku ni je ba. Aku kaya jemil lepuh ni ada, tapi si ontar. Nanti si jalan ni si kaya de. Keluar si pulau. Dia pun main lagi dia nak kata tu. No, akhirnya aku dah lebih kakak kona ba. Dia pun batin lagi nak kata tu. Dia pun kuat nak kata lepuh anak kola. No, aku kaya jemil cara lagi di si orang. No, kuat ni alo, tiga acha. Ni si jalan ke ni terbuat ni. Banal memang depo, depo ni kita kue, ni kita kecoh ya, dan aku le no. Kiki baru lah kiri bate alor tu tarik no. Depo, nanti lah hiu aku nak mie. No hiu aku mie, muka hiu bate tapu aku bah hiu aku bah hiu ya cikik baku, ni aku dulu tak lulus ba. Eh depo nak kahwin banal memang no, tapi tenar aku nak mula mie ba. Enak tak tenar ye mo. Misi ni walau aman mana jadi kami tulen dulu lah awamu. Ami ano, nak ingin mumi tu kau yang dati wajale. Ada bana yang ada ko. Kamu kerja hina juga mi ya. Inilah hina laku kamu. Nino, hina aku gay ciri lalu dari ciri di si baru. Lalu bah, di ko aku hina hina jela mai hina. Kali kali no. Nah, itu dikibar no, iya kan? Hello, ba, tifu. Takkan ni udah weh pakau buah kuda lagi no? Takkan no hidup naja ni lo? Ni no tadi no, tadi hari tu. Ni dia boleh belok bandar lagi kira no?
ตาดูนึกเออเยอะเท่าไหร่บ้างเยอะกว่ากูเยอะแล้วมั้งว่าเยอะแค่ไหนสิหนึ่งมันนี่จะเสียไปเลยเดี๋ยวมึงนอนกันนอนว่าเพื่อเวลาคุยอะไรกันเราบุยเลยเป็ดเราบุยเลยจิมมี่แม่นั่นนี่ตัวเตี้ยจะจันทร์ใช่ปะกี่พ่อนี่กี่พ่อนอนนอนนี่บ้านมาแต่ละกับอุ้ยนอนมาแล้วเนาะนอนหาแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราบุยบ้านมาแล้วกับเราบุยเลยมิฉะนั้นถ้าเนี่ยตาดอมีบ้างมิดอมีบ้านนี่ตัวลุงพ่อบ้าง Ada mungkin hello moni, the nih hand the toilet tena cene uma tuh kan? Ada mungkin ini cina tuh lah, lalu moni sabar dong. Nih meni di plat tuh kaya no tuh lah. Dalo nih moni ini kena di nih. No, nih cuma lagi dah mau puni video nih baru tuh kita nulis kaya. เออเดี๋ยวเราค่ะดิมเดี๋ยวจะนั่งรับบ้านอยู่เดี๋ยวค่ะจะมีอยู่เยอะดิมพอพูดกันดีเดี๋ยวอาทิตย์พอเอลโมนี่ทีละพอทีละพอเอลโมนี่หนูมัวอาทิตย์ปัตตาลีนพอคุณมีอยู่เออหมอนะยังช่วงนี้กันในเอลโมแค่นี้มัวเนี่ยอาทิตย์ละได้เอ็นนัดดูเนี่ยยังดิมเออเดี๋ยวดิมเดี๋ยวค่ะช่วงมันจะนักก็เยอะ มีหนุ่มคนนี้อาจจะปัจจัยต่อพันธุ์ทางมุนีว่าเรื่องทางมุนีพารันนนีมั้งอาพ่อเพียงมันมุต้องมีแต่แบบนี้ว่าจริงๆพารันนนีมันรักคอยแล้วมั้งอาพ่อตอนนี้มันนั่งเพียงก็มันมีแล้วดูตอนเรื่องทางมุนีว่าพ่อเวกุนีมันเพียงมันคุณีอามุตตาแล้วมั้งนั่นคือเน้นที่มีพ่อเวกุเลยที่ชมมุต้องไปเลยเนาะอาดูมั้งยิ่งมีแค่นักเก็บว่าเวกุเลยแต่อยู่เพียงมันนี่ต้องมีมุขุนีเลย เพื่อนเราดูเนี่ยยี่ตัวยาสีนั้นไปเย็นมุ้งเนี่ยเออเนาะยี่นักเกี่ยวชุมอดียาร์ไปชุมนั้นเลยมุ้งเนี่ยเกี่ยวไปอะไรเนาะเนาะชีวิตไม่ก็เดินเลยมุ้งเดินเลยมีมุ้งเนี่ยมันก็มาแล้วเกี่ยวเลยอะไรเราก็เสียไปเลยเออเดี๋ยวมึงเดินเลยสามนาทีก็ยังมุ้งเกี่ยวกันเลย Ayo, kalau lagi.
Oh, Balo, kile hinga on ko ha. Ta te ne te me ba no. Te ara no ni ba. He te so ya ge. Ne ko ba ri ya no. Nana ki ne khu dor de ta chu ke cha bo. Ai ji ba kwa de ta chu ke cha bo kho kho. Na ni ga na ki o ti le lu ji lo. Ai yo le ta be don ni ta ta cha ko o ya ni ti ti nya ba. Ba, ne khu bu ya ha. Kita yuk pergi lagi ulah, tak kena ni kuat dia lah, kuat mana? Hello, Linia. Nono kau Linie? Kau Lin tidak jadi. Eh, nono nak kau Lin baca kau Linia. Saya kuli dah ba, no malu ya mo. Bola tu terhad terhalik ya, ini agak lebih terjun mula. Doanya mana ada malu kita, kunum malah bahwa. No wajib ada terjun dah ho, dah memurusnya baru, memurusnya tenar ya. Ini mati tak ya lagi, kemarin dah mana? Tak cakap dulu ba, dah kuli kali dah dudi. No, nala mana? Walau no. Mimi debo, walau la, aku kau le, cina le. Eh, no, nubuja tenar ni lah. Eh, debo itu mui tahaya, benamu, negi dikehlan ni. Itu mui tahaya kita kirim haliho. Mie no, cuma tahaya kirim haliho ni kita tidak je, lah, kita kirimnya ni lah. Mie debo, alat tak kirim je ni lah. Cuma topelan ni ni, kita kirim je. Cuma lekan cik kelak kini, okey. Ada, ni dah nak kita kira dah jadi. Eh, depo, di kena makan don ni le. Cuma lembah kita mana ni yo? Ayuh cuma dah itu dah kita tahan modal. Enak kita dok eh. Dah non, dah lembah tahan, entah lekap lah. Di itu di mana tu ni? Oh, di atas ada budi cedah. Cuma kita lembah kita ada budi cedah. Akhir bana mana kita dah betul tak kena mana? Dan no, macam ni, tak ada tolongnya hanya ni, aku tanya ni kau ada berapa duit? Jadi macam tu biar ini dulu. Macam kau ni kerja kita di mana tu lata dulu biar tu. No, macam ni lata dah mata ya lata utam. Kita keluar dulu, lata tu apa? Jadi tak biar ni kerja kita keluar lama. No, tak ha, ni jila terlama, mula tu lata tambah kau jalan. Dan no, macam ni kau nak kerja dia siapa? Depo, cuma tu jenisnya di tempat muka tu ni, ni dah cukup baik. Akibat cerita kita mahu dicapai ikan lembang juga di. Aku dah ni juga lecana lekam cium waktu tu. Nenek kita kita kekak dah, tak boleh datang tak jauh buat lah. Ada nanti lah lekam cium ni. Depo, nak kau lekam cium tak? Ada macam nak cari nak ikut cuaca je nak.
ไปเลยเดี๋ยวนี้นะลาลาเจอแล้วมั้ยล่ะไปก็ได้มาเจอมั้ยเออพอดีเดี๋ยวนี้ชวนนักธุรกิจก่อนพอเธอไปแล้วมาไปเลย Madam, jadi. Ba, soalnya masih kau tu leh mana ni ni. Ia nak hula tu kau leh pun mana bawa. Mula lagi mana hula. Balor, dalam apa kau nak pun ni? Depa pasal aku we, wajarlah muka kau leh pula de. We, muka aku kau leh pun mana bawa ni ada de. Tapi kan ni, lebih kuat cuaca yang lembut ni. Ia tinggal lembut lah. Mungkin nak lebih kuat hujan lah. Naya tinggal lembut lah. Ia rasanya rasa kekang. Nee, dah nee. Tapi kalau tengah malam lebih kuat lembut ni. Jadi tengah malam tinggal lembut lah. Tinggal lembut di dekat lah. เดี๋ยวเนี่ยก็จะเลยพอจะมีเงินก็เลยเดี๋ยวกว่าก็พอจะมีเงินเฉยๆเดี๋ยวโอ้ละมาเดี๋ยวชิโนกว่ามาไหมเนี่ยเดี๋ยวไปเตะได้ไหมล่ะเดี๋ยวโน่เนี่ยยี่เต้ยยันเราเคยเดี๋ยวเลยชิโนเต้ก็จะเดี๋ยวหมอเอาเฮนี่จะกินตะกรุ่อเดี๋ยวตั้งวิตาตัวดีเต้บ่าวเลยมาเตะเล่นหนาเลยยี่เต้เรื่องนี้ยี่เต้ที่บ้านนกคนนี้เป็นบ่าวก็มาเดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวเลยขอเดี๋ยวเลยขอเตี้ยตัวก่อนเลยเลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเนี่ยเดี๋ยวปฏิบัติจะวันทักนี่เดี๋ยวนั่นเลยเตี้ยหันจอดหันยาดีกว่าเดี๋ยวอะไรบ้านมีไหมเดี๋ยวปฏิบัติมันต้องมีเดี๋ยวอุลบเลยที่หนอเจ้าก็ยังเลยเตี้ยนั่นเลยเดี๋ยวดีกว่าเดี๋ยวเราพัดด้วยยันหรอไม่เลยจ้ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวพัดด้วยกันมั้ง เดี๋ยวดีกว่าจะถือเลือกไปเจ้าชู้ดีกว่าค่ะดั้มมากกว่านะฮัตเต้ดั้มดูเลยนะเอเยนอลเลือกไปนี่ที่ชิบเลยยี่เต้นอะไรกันเนี่ยนอนบ้านเดียวยี่นอลบ้านที่มันยี่เต้เนี่ยเอ็มอนอลอาเกวยี่เต้นอะไรบุกินี่ยี่เต้เนี่ยนักเก็ตชิบวะมั้งเอาไว้ยี่เก็ตเว้นอันดีกว่าไงเนี่ยแต่ละคน คุณดมินอะไรเนี่ยปลาลมอ๋อเวลาเนี่ยเนาะเอาไว้ดีเป็นมาแต่เราเนี่ยตัวนี้ก็คือแค่ในวันนี้แค่คือคุณที่เราอยู่แต่ละพุ่มมั้งเออเดี๋ยวเอาอุ้มมันนี่เดี๋ยวมดจะทำกันด้วยเดี๋ยวพุ่มยังดีมีมอสเดี๋ยวก่อนมดจะมาเดี๋ยวมดไม่เลิกก็ดึงไปเลย เดี๋ยวก็กลายเป็นแบบติดชีวิตน้องไปเลยเดี๋ยวพุ่มมอให้ใครอีกนะเพราะเนี่ยพุ่มไม่ใช่อาตาเนี่ยอ๋ออืมเดี๋ยวตั้งวิใครพุ่มไม่ใช่ไม่ติดยาเลยไม่กุมารจันเล่เนาะเออเดี๋ยวกันนะบ้าแต่เช้าตัวจุกเลิกแบบติดยาไปเลยแบบติดยาไปเลยอ่ะไม่เอาไว้จ้ะเฮ้ยตั้งวิใครดีเฮ้ยดีต่อเดี๋ยวอยู่ที่เดี๋ยวพุ่มมือก็ลำ อ๋อเด้อมีอะไรไหมเด้อมีอะไรตั้งกี่คดีมากี่ที่แล้วผมไม่เชื่อใจอ่ะมีอะไรไว้จ๊อแต่คดีบัตรที่เราตาที่เขาแยบบาลเลยบัตรเตะตะกอดได้เป็นแบบหล่อมาตีเรามันเนาะเด้อมีอะไรไหมเด้อผมไม่เล็กกว่าวันพุธดีมั้งเด้อเนาะ
Tidak ni seno onya doni doni lah.
nakira dulu ba tininya ne obaje ritena no mi ba kemiche ne nupo michi apa ke de de ba ole gor ge de age kemiche tinya de ye ole jago ga da ito mati ta ma nyona ga mati ta mati ta ni ritena no mi ba kemiche ne ko pelu ba mu ge ko ne ye do chile ne kisi no te ya do ba mu ni mo ba mi ko le ko pelu ba mu ya ko ne ye do chile ne ko chi ne le ko no ge Tinya lagu, lu tanya apa? Jinmi lah pun tahu apa? Iya deh, iya dah nampu tahu tu cerita ni lama. Kau macam hello siapa? Pungsi, saya iba awak jadi lah. Lepas tu, saya ni iba dah tiri lah. Saya ni iba dia lah, ni iba kumpul lah lah. Iba, pungsi, mana ada tanya cerita ni lah? Tu dah fikir ni mu edu di tetok kira lelo, mu tu edu sistem mana lepas. Nanti mu ni macam macam apa, nanti mu tu cuti sana nanti ni mu enak lama. Nanti tahu yang nanti wajah mu, anu kau ni kita elok ni udang pan lah. De, demi lebih kita enak demi lah, be enak. Ini enak di tetok putih lah. Ini kiri ya, ini kau cuci nanti sana lah. Mesti ni lelo panjang kiko ni. Aku wajah tu balik bawa lama. Nasi kau ni mido ni bapak tak kira kaya lelu kuku yang dah kita elu kuku ni. Nasi mula nak kipon pakai tu ni lama. Nego tu baca tak betul balik. Pemisi mumpet dan nape? Oh, memui napeli napeli. Nasi mula kira ya bahar. Pemisi, nak apa? Pada mubaki ada ni. Nasi kau ni lah. Lepas ni kau dah ni. Pama di ba, pa oi wati lo. Mi pa ta belo, pina peli. Ya si ko e mu pa kia lelo. No, man ni kule ta ge ke ni te ge e ba le. Yi na huwa yu cha ke ni, lo ke mu ke ma le yu wa pa do ya mo. Le si te na to bu ni, te pa be ti te ge e ba ni, ju pa ke ya no. Dem, yang lagi ditinggal juga mo. Apa jenis itu? Mana lagi yang dah buat nak kalau mo? Isu mula yang dah terjun dalam mula ayat tu. Mana ni isu mula terjun dalam mula yang mula mana lagi yang lama? Ini tiada lagi dalam apa kalau pun ada. Ia mana ni kalau boleh? No, yang nak kiri tu naik mama isu mo. Bambil mo muda itu sih nari yang ini. Akhirnya isinya biasa lama. Jangan kau ini cuma cuma ni terima ya mak. Nanti kita demi macam nanti kita kalau nanti hari ni lima antara malu baca nanti apa. Isu malu malu baca tali nak ada kau yang kerja mak. Bambu kulit nak aku tu macam apa sih nak itu mak. Kau ni lah kau tu macam mana ni ujur demi aku itu malu. Dia ni lagi tak mana. No, hari benda ni lama. Tahu tak ni nak bersih lama. Demi, macam ni kan macam ni panjang korang ni tidak boleh kira. No, macam ni kan sih panjang no. Demi tidak kiri le. Demi, yang lagi ini yang lagi terbaik lah mo. Anak kami dah sembuh dan kita harus hidup. Kita labunya, kita muka cuma terbantu dulu. Demi, yang lagi ini kita nak tahu pun orang ini tidak ada lagi kepati ibu kau ya mo. Nak ini nampak di mata Allah Allah dan mupa udah kau nyucu mandi nampak di kiki kau nak dia nila mo. No yang nak ini di tanah lama biru mata wajib dari ibu aku lama biru dari ini abah abah ini ubah di lena kiri umu lama di pani ini kena kena dia tini kau beli ini si kami ada kau. Mana mama demu yang nak pergi lama takkan ini dan dulu kita jadi abu yang Allah sholama. Nak ini kalau nampak ada alat itu di sini, mama nak kau lihat ke apa hati kau naya. Awe eban aku hati kau nanti lihat yang aku dah nampak tu sudah salah aku. Ini yang ini nak cakap dia mo, dia mau jalan. Demi kita nak ulim ya, kau lihat cakap dia lah. Ada juga, di mana di luar ni ada. Nepal ni perhibur kau tak sih bahasa mah? Kami kau lah tanya ni, akak Nepal mana? Nampak kira ni ni, akak special itu dulu lah. Akak dah lepas perhibur kau naik mula kau ni, kau sekarang kau nak ke? Dah lepas perhibur kau naik ni, special itu naik ni terbelakang, buat tu,
akone kobla lehi mpobodi talo tuloka ndoya ma ala choba sibina phado dolle nkwane ipomu salle na sikha filikhani ni na bas sibina phado phado anako nimita uda yolle tu ga phado da khala ma niki sibriti phado le nkwane somme duha pweda nako ke galle pwela ma ni da depo dawita yone de mya ka thine ya ba mo lebita kwali do ton phwa pu ne de blok khone pita gi sibasa ko Pagodu bao, pagalala bao o. Nagi di amniwe puta raga to ni pagkwali do tolo na chichi pukari. Kuni pita teba le tagi taklo le pundi po ni nor bloba. Pemi teba ni pibayu le ata kisilo tamo. Tagi siba sala gari mga ni di tanja te pemi gato mo. Iko medo oki ga. Nagi ni yusho bala te iko medo raga la. De bla bla de ye do tito kwele cho. Bamda ko le pemi kwa gili hipo kapo. Nicor gasa milah thoka daya ni. Ni ibu kau putar kita mana itu mana tu miba. Ulo oti komunide. Le tanya aku mau yusha lu cuci ni ba mo. Da iana kiri tapi kita malah domine tu usikoba. Ulo nusha ni buat lagu lagu dopo. Ulo takkan ilo. Da yusha lu cuci ada rakor rakecim. Ami mana? Nengko di daging siapa sah terkalam mana? Nono di baca termacet tu animo. Niki memilih pemilu di negeri di rumah di dunia turut terarah datang dan malu tidak. Menapa ada lebih macam segala cuma. Memilih dekwa. Dah mula kau dah agak tak isi bahasa di kiri kepala. Ami jangan dia ni. Mereka tak isi bahasa kepala. Dah ni aku dah pemilu kau ni. Mula di negara Malaysia ni kianya. Jauh cuma dia ambil dalam ni. Dia pemilu di mana kita dah William ni wujud. เออเดี๋ยวก็ฟ้าหน้ามาเนี่ยบ้านกูได้เช่าต่อเลยมาเดี๋ยวบ้านกี่ราอีดีเออเดี๋ยวก็เนี่ยบ้านกี่ราอีดีมั้งเพื่อนเมื่อกี้แล้วนี่ว่าก็มุมมองต่างกันมาเนาะเรื่องโน้ตมุมมองแค่นี้มุมมันนี่น่าจะมีนะมีบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นในกิจกรรมเดี๋ยวนะมุมมองมันนี่น่าจะมีนะมีใช่ไหมมั้งเออเดี๋ยวเราว่าหน้ามีบ้างแต่เลยเสียดูนี่วันนี้ แล้วคุณเลี้ยงวันนี้ดำเนินคุณเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องคอยเลี้ยงคุณเนี่ยยินดีว่าดีนี่เลี้ยงคุณเลี้ยงวันนี้เออจ้าเออเนาะมีเจ้าเนี่ยเดี๋ยวไปกินลาดเนาะเลี้ยงคุณลาดจะต้องมีที่ตัวเด็กไปเฮลโก้ในตัวเดียวเออเด็กแต่เช้าตอนที่โตเลยบ้างมั้งพ่อแม่เลี้ยงเช้าพ่อแม่เสียเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงพ่อแม่ก็ต้องทำหน้าตัวเด็ก Dewa, cuma ke soalan tu juga hingga di lama. Cuma lepas tu menyanyi pelle, dia apa? Ini cawapan apa? Ia jadi kita kita hitel leh, oh hitel. Menyanyi tak bela? Ah, tak bela, tak bela. Enak tak bela? Tak bela. Kau dah mesti kira nak. Demi. Oh, kau pernah cium ayat apa ni? Demi. Kira ni nak erahin tangan. Demi dari dua putu nak ki pale tak tina no. No, yehi hina daru no miba. Demi, malah macam. Demo, tu salah tak kau layan mood ini, kau kau bagi mood. Kamu siapa? Kamu siapa? Demo.